masak lemak jantung pisang dengan undang sos. Oke. Pisang udah cuci, direbus. Kulit babe. Kulit babe. Suruh masak rendam dulu sekejap. Belacan. Belacan. Jantung pisang. Jantung pisang campur dengan daun ubi. Eucalyptus, daun ubi.
Sos tiram, sos pekat, sos cire, tepung jagung. Bawang besar, teriyak, bawang merah, bawang putih.
Jangan terlalu masak, ah. Setengah masak lah. Sos tilam.